Kakinya. Ya. Ya. Jadi ni. Patah kaki. Patah. Terkehir kaki. Sakit tak? Maka katakan macam ni. Au, sakit kan? Sakit. Jangan. Apa ni? Saya ada dari hospital yang tak tahu dah dari mana. Ni painkiller dari tu. Apa ni ni? Painkiller. Ini marijuana ni, dada ni. Bukan ni, painkiller dari hospital ni. Sah. Boleh ya? Boleh, government. Kau apa? Ya, confirm. Cepat. Kira-kira tak sakit. Macam mana rasa? Wow. Baik kan? Ya. Dia bunuh pain lah. Dia tersakit lah. Ha. That's why we call it painkiller. Memang painkiller. Painkiller. Go. Tensionnya. Siapa lah yang boleh tulis saya? Saya sangat tension. You tension? Yeah, tension. I ada yang benda yang boleh riskan tension. Tension killer. Tension killer? Ya. Tension killer. Ya, tension killer. Ni mah John ni dada ni. Bukanlah, ni tension killer. Okay, saya try. Try. Dah, okay. This stress killer. Good. Turn waiting to let me know. Tidak, Mama. I nak benda tu. Benda apa? Benda yang you pegang ni. Benda ni? Ya. Ni mana Johanna ni? You nak ni? Ya, I nak untuk jadikan painkiller dan stress killer ni. I memang stress dan kadang-kadang tu I lupakan siapa I. Oh, alright. So, you memang lucky lah sebab you memang dah halal. Memang kerjaan bagi jual. Mm-hmm. So, ada tax lah. Ada government tax. Government tax lagi? Ya. Yeah. Harga asal campur government tax jadi harga plus government. So, kira mahal sikit lah jual. Tepat lah, mahal berapa? Harga biasa dalam RM800. Campur dengan government tax 50%. Jadi RM1,200 lah. RM1,200? Ya. I ni ada RM800. RM800? Masih tambah lah. Tambah lah. No money, no talk. Kita ada money ni. Nak beli ni kena tambah lagi. Nah. Wow. RM1,200? Cukup. So, ni benda tu isap elok. Ni benda elok ni. Ni free gift. Ambil lah free gift ni. Bagus lah, you. Beli dari Hong Kong ni. Asyik. Sama. RM100, $200, $300, $400, $500. RM100 dia aku. Banyaknya duit. Aku kaya. Asisten. Untungnya jual-jual ni. Betul. Bagus.